Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Oke, kita sambung balik kita punya PDPR. Oke, tajuk kita nitrogen ini kita sudah bincang di kelas, terutamanya untuk kelas 5 amanah. Saya rasa dua-dua sudah. Oke, tapi cikgu rakam juga sebagai ulang kaji. Oke, nah ini persoalan yang kita tanya tuh. Kenapa kawasan hutan itu kekal subur walaupun tidak dibajak? Kan, dalam dunia modern kita belajar. Kalau kita mau subur, kita letak baja. Estate pakai baja, di rumah kita pakai baja. Jadi kenapa kawasan hutan itu kekal subur walaupun tidak dibaja? Jadi jawabannya ialah karena ada kitar. Nutrien salah satunya ialah kitar nitrogen. Oke, ada kitar fosforus, ada kitar karbon, ada kitar oksigen. Maknanya tumbuhan ini kalau mati, reput, hancur, jadi nutrien balik dan diserap balik oleh tumbuhan. Begitulah pusingannya. Itu sebabnya kalau kamu tengok kawasan-kawasan perkuburan subur. Kenapa? Sebab mayat-mayat itu akan bertindak sebagai nutrien, membekalkan baja kepada tumbuhan-tumbuhan yang ada di kawasan perkuburan. Oke, dalam dunia modern, salah satu baja yang digunakan ialah baja kompos. Apa dia? Baja hasil perebutan, bahan makanan, sisa. Oke, kalau tanah, kita ada dua di sini, tanah liat. Oke, dengan tanah hitam. Biasa kamu pun tahu, tanah hitam inilah yang subur. Kenapa? Tanah hitam itu mengandungi bahan-bahan organik, tumbuhan, haiwan, bakteria, cacing yang mati, akan diurai menjadi hitam. Ini ya, di dalam tanah yang kita panggil humus. Dan inilah yang subur. Kenapa? Sebab banyak nutrien, banyak bahan mineral, garam di dalam. Oke, kalau tanah kamu perhatikan berlapis. Nah, ini tanah liat ini. Ini mungkin pasir atau batu. Nah, inilah tanah hitam. Kawasan inilah yang subur. Oke, kalau tanah banyak tanah hitam, kawasan itu subur. Apa itu hitam? Oke, tumbuhan, haiwan, najis yang sudah reput, diurai oleh cacing, oleh bakteria, menghasilkan nutrien. Oke, kita lihat kitar nitrogen. Oke, kitar nitrogen kamu sudah belajar hari itu. Oke, kita tengok balik di buku teks ada ini ya. Oke, dia punya persoalan ialah bagaimana gas nitrogen. Kamu tahu gas nitrogen adalah 70% N2. N2 ini, N2 gas adalah 70% di dalam udara. Kenapa? Sebab tujuannya untuk mengelakkan dunia ini terbakar. Kenapa? Sebab ada di dalam atmosfera ini ada oksigen juga. Dan oksigen membantu pembakaran. Jadi kehadiran nitrogen akan menyebabkan udara tidak terbakar. Dunia tidak terbakar. Soalnya sekarang ini macam mana mau tukar nitrogen ini kepada nitrat. Nitrat ini ion NO3 negatif 1 tolak. Oke, macam mana mau tukar ini kepada ini? Nah, itulah proses-proses yang berlaku di dalam kitar nitrogen. Oke, ada proses alam semula jadi yang pertama yaitu kilat. Kilat boleh menukarkan nitrogen kepada nitrat. Oke, kita sudah belajar. Nanti kita tengok di depan. Seterusnya tumbuhan. Tumbuhan kekacang, legum.
di dalamnya ada bakteria, juga boleh tukarkan gas nitrogen terus kepada nitrat. Dan nitrat inilah yang diserap oleh tumbuhan. Ada pula panjang sikit prosesnya, iaitu daripada tumbuhan ke haiwan, balik ke dalam tanah dan diambil balik oleh tumbuhan. Okey, cerita lebih kurang ringkas. Okey, tumbuhan akan dimakan oleh haiwan. Jadi protein tumbuhan akan dipindahkan ke dalam haiwan. Okey, protein tumbuhan akan dipindahkan ke dalam haiwan. Okey, jadi bila haiwan dan tumbuhan mati ataupun menghasilkan najis, okey, akan diurai oleh bakteria, cacing, membentuk satu bahan yang dipanggil sebagai amonium. Amonium inilah yang berbau, okey, bau bangkai, bau mayat, okey, bau yang berbau itu bau buruk, amonium. Maknanya sudah diurai, busuk, diurai oleh bakteria. Amonium akan diurai lagi oleh sejenis bakteria, itu bakteria penitritan, kepada nitrit. Tadi amonium kan? Kepada nitrit dan ditukar kepada nitrat. Okey, nitrat ini dia. Nitrat inilah satu-satunya bentuk yang boleh diserap oleh tumbuhan, atau dalam bahasa kampungnya yang boleh dimakan oleh tumbuhan. Tumbuhan tidak boleh ambil amonium dengan nitrit. Tidak boleh. Dua ini toksik, beracun. Ini sahaja yang boleh. Jadi maknanya apa yang berlaku ialah di dalam tanah itu proses penguraian penukaran daripada bahan organik mati, tumbuhan dan haiwan, diuraikan menjadi amonium, amonium ditukar kepada nitrit, nitrit kepada nitrat, nitrat diambil oleh tumbuhan dan diserap lagi, dipindahkan lagi balik. Jadi benda ini berpusing. Bila dia berpusing, maka kita panggil dia kitar. Okey. Nitrat yang berlebihan akan ditukar oleh bakteria yang prosesnya terbalik, iaitu bakteria pendinitritan, balik nitrogen ini ke atmosfer. Jadi samalah juga dengan oksigen, gas karbon dioksida. Setelah dunia yang usianya 4,5 bilion tahun, oksigen, nitrogen tidak pernah habis. Kenapa? Sebab nitrogen dikitarkan dari udara masuk ke dalam tanah, balik ke udara, masuk balik ke dalam tanah, begitulah seterusnya. Okey, dan satu ini ialah proses pembajaan. Ini tidak terlibat dalam kitar semula jadi. Ini dibuat oleh manusia. Okey, ini kalau kamu perhatikan, kamu kenal ini milik Makmal ICT. Di sebelah sini flat. Okey, kalau kamu perhatikan pokok di area ini, kangkung ni kan, ini nampak kan, ini gelap, hijau, subur, besar. Dan kita tahu kalau gelap daunnya apa semua, maknanya dia cukup nitrogen. Sudah belajar kan? Nutrien dalam tumbuhan. Bukan N2. Kita ambil N. Ataupun paling tepat ialah cukup nitrat. Dari mana dia dapat nitrat? Okey, kalau kamu perasan di sini ada struktur ni, ini simen. Ini sebenarnya adalah tangki kumbahan. Apa dia? Tangki najis, tai. Jadi najis, seperti yang kamu tahu, memang diguna untuk membuat baja. Kenapa? Dalam najis itu banyak nutrien. Ada nitrat, ada fosfat, phosphorus, ada amonium. Okey. Ada macam-macam, ada ion, ada magnesium. Jadi kamu sudah belajar sebelum ini nutrisi dalam tumbuhan. Jadi itu sebabnya kenapa najis haiwan boleh digunakan sebagai baja, kerana memang pun najis itu mengandungi banyak nutrien.
Next, bagaimana kilat boleh menukarkan gas nitrogen kepada nitrat? Oke. Gas nitrogen, simbolnya N2, bergabung dengan oksigen. Kilat itu kan panas. Bila panas, maka berlaku tindak balas, terbentuklah nitrogen dioksida. Oke, dan kilat ini berlaku di awan, di langit, di udara. Jadi awan itu sebenarnya adalah air, titisan air. Jadi bila nitrogen dioksida bergabung dengan air, jadilah H2NO3, asid nitrik. Dan bila berlaku hujan asid. Tapi tidak kuat ya, asid nitrik ni asid lemah. Okey. Asid tadi akan bertindak balas dengan alkali di dalam tanah, garam di dalam tanah, dan menghasilkan nitrat. Dan nitrat ini akan diserap oleh tumbuhan untuk membuat protein. Jadi tumbuhan itu akan cepat membesar bila ada nitrogen. Okey, tumbuhan kekacang. Kalau kamu perhatikan tumbuhan kekacang, akarnya ini ada bengkakan, ada nodul macam jerawat. Ada kutil. Kenapa? Di dalamnya itu ada bakteria Rhizobium. Okey, bakteria Rhizobium. Jadi bakteria ini akan tukar nitrogen gas. Dia akan ambil dan tukar menjadi nitrat. Okey. Nah, ini dipanggil bakteria pengikat nitrogen. Jadi maknanya begini, ini hubungan dipanggil dalam biologi hubungan mutualisme. Apa dia? Sama-sama untung, win-win situation. Sama-sama untung, mutual. Bukan macam manusia selalunya bersaing, satu untung satu rugi. Ini tidak. Jadi pokok kacang ini menyediakan tempat tinggal air mineral kepada bakteria ini, dan bakteria tolong pokok kacang dengan menukarkan nitrogen kepada nitrat. Jadi pokok kacang kalau tidak dibaja pun tidak ada hal. Tidak dibagi baja nitrogen pun tidak ada hal. Kenapa? Ada kawannya, ada bakteria Rhizobium. Okey, ini eksperimen. Kenapa kuning? Kuning ialah tanda-tanda kekurangan nitrogen, klorosis. Kenapa? Kurang nitrogen. Okey, sebenarnya ini adalah pokok kacang yang tiada rhizobium. Maknanya kawannya ni rhizobium ini ditiadakan, dibunuh. Jadilah pokok kacang itu berpenyakit, lama-lama akan mati. Kenapa? Kawannya tadi tidak ada sudah. Ini pokok kacang yang sihat, normal, ada rhizobium. Okey, habis sekitar nitrogen.